bombastic side eye, criminal offensive side eye. Do you understand? Hello guys and girls. Today is the day. It's the once a year. It's the Auto City Carnival. So now I'm at Penang. After finish the got another event lah. Now I'm gonna heading to Auto City Carnival. Today is Saturday, the second day. Because usually we don't go at Friday, we go at Saturday and Sunday. So let's just go see how is the event lah. Later. Okay. Tang. Sekarang gua sudah sampai. I already reached this Tokyo Auto. I always speak wrong, you know. Once you go to the Tokyo Auto City, come back ah. You always Tokyo nonstop. Wow, this car. Freaking nice way. It's like a paper. Ulama, it's like balut with a paper. Wow. Steady this fridge. So later we reach there, we see how's the situation lah. 5 minutes later. Yo guys, aku sekarang ni bawa skuter. Aku nak pergi round kejap. The people is still not much. Never mind. I change the angle. I show you all. Because I'm driving skuter. Okay. Mau tong jian balik. So early uni already got people ram already. Whose car is that? Oh, this one, 86. It's already want to hujan lah here. Usually ah, Auto City ah, if you want to say a lot of people ah, usually night lah, night only a lot of people. Or maybe Sunday lah. Today Saturday still got a lot of people working kan. So here got we got Liquid Molly right here, and then they got sell a little bit of rims. Right here got, I don't know what car, this is G-Wagon. And then this is the main stage. And then right here got Mercedes. Right here got Audi. And then YC Rap. This one is Venice Body Kit R34. Long time no see. I mean, Meleo Khalat. No Cheng Pek. Kau dim zai. Ada kan huan ya. Okay, sembang dengan Tom Sticker. So dekat sini we got the what Superior Auto Solution. Blah blah blah. Hey brother. Fung. This is our booth right here. My car is at right here together with the FK8 and my Tesla right here. Dekat sini kita ada Pulza. Siapa tak kenal Pulza kan? Tengok booth dia besar kan? Ni kereta racing mereka. Dalam rocket. Yang ini aku rasa mereka pergi ke track race kot dekat Sepang. Yang ni. Apa lagi ya? Dekat sini actually kereta dia tak banyak sangat ya. Supercar tu, sport tu. Dia kereta yang macam ni. Tapi cantik. Mereka modified dengan cantik ya. Yang ni Merki team. Yang ni Mercedes. Dekat sini kita ada Away. Super Circuit dekat sini. Tapi belum start lagi lah. Ini Super Circuit. Mereka usually mereka buat apa dia? Exhaust. Ni, bar ni semua. Sekarang ni pukul 6 je. Dah, dekat sini ada model. Japan model. Here we got Japan model. No, wait. The Japan model. Japan model lah. Japan Malaysia. Oh, Japan Malaysia. Yo. Hello brother. Lai dah sepi lah. Si KL datang sampai sini yo. Nak pergi sama? Pergi ke? Ini jemput ah. Barbecue. Ambil kau. Korang kalau nak pergi ke KL tengok Post and Banks, aku syorkan tak payahlah. Korang datang Auto City. Sini dia bukan Post and Banks. Sini dia BBQ Banks. Sini BBQ. Ini clean. Ini aku suka ni. Dia walaupun dia nampak standard, tetapi dia clean. Dia punya color nampak cantik. Oh, terkejut aku. Oh. Woi. Yang ni dia macam racing spec. Ini A class tapi dia macam racing ah sebab dia punya stiker macam racing kan. So kita datang sini kan, dekat event dekat sini kan. Apa orang cakap? Kalau berani letak, berani bagi orang bahan. Tetapi Adrian tak bahan kereta orang ah. Kita cuma bagi komen je. Kalau cantik, kita cakap cantik. Oh, jadi cantik. Ini aku suka. Ni perempuan yang owner aku rasa. Korang nampak kereta macam ni, jangan main-main tau. Nanti lewat sikit dia buka tau. Itu kereta macam tu boleh buat konsert tau guys. So dekat sini kan, Auto City Carnival, tiap-tiap tahun, apa yang banyak sekali? Bukan kereta actually. Bangla banyak. Ha ni. The World of Bangla. Sekarang okey lagi. Kalau nanti pukul 8 kan, lambat. Satu street Auto City, semua Bangla. Bangla mai sini dia bukan tengok kereta. Bangla mai sini dia tengok perempuan. Dia tengok model. Mau ambil gambar dengan model. Itu dia punya kerja. Sekarang ni
aku dekat Liquid Molly. Aku nak tengok rim jap. Kita pergi tengok rim jap. Ha ni. Liquid Molly. Wei, ada jual rim. Aku pun hairan. RS Performance ini Orexer. Dia campur-campur. Long time no see ya. So adalah tiap-tiap tahun dekat sini kan. Jap, rambut sengit. Tiap-tiap tahun dekat sini selain bangla, fotografer banyak. Fotografer ambil model. Tengok dia fotografer ni semua dia tunggu model untuk ambil gambar. Long time no see ya, brother. Cinjaku bukan dulu ah. Cinjaku bukan dulu ah. Oh, dekat sini kita ada satu keranda. In the Beninging. Keran. Dekat sini kita ada satu kenderaan yang sangat special lah. Bob Marley. Cantik kan? The airbrush. Dia kasi airbrush Bob Marley. Colorful. Lepas tu sini kita ada Gen 2. Sana kita ada sebiji kenderaan Viva yang sangat special. Itu audio. Mereka main audio dekat sini. Ini pom-pom-pomnya. So Auto City ni kan, dia kalau nak compare kan, if you all want to compare lah, compare with KL, it's totally a different feel. Here you can hear the ping-pong-ping-pong audio, and then beside the ping-pong-ping-pong, you later you still can hear the ping-ping-pong-pong, ping-ping-pong-pong, and then here you can see the barbecue. Everything lah, everything. Oh, and right here, we got the very famous Panda Xuan. Hello. This girl very famous. Ini actually datang daripada KL ni. Ini ramai orang dia kenal dia. Ini namanya Panda. Panda apa ya? Lupa dah. Panda Xuan. So apa lagi ya? Aku nak tunjuk ah. Aku pun tak tahulah. Sini kereta okey. Kereta nak cakap banyak sangat. Dia tak ada kereta yang betul-betul power sangat. Tak ada lah. Pok and bang. Biasa pok and bang. Aku tak minat pok and bang. Oh, dekat sini tengok. Ni ada Supra dekat sini. Ini ada Porsche. Apa dia ni? Gazelle Heinz, Heinz. Oh, ada model dekat sini. MX5. Ada Kuilo Mat Saleh dekat sini. Oh, rambut dia macam KFC. Kentucky Fried Chicken. Nah, sini ada Max Racing. Okay, sekarang ni Zenlo dia nak buat aksi drift sedikit. So kita tengok dia punya skill. Dia punya skill. Boleh lawan dengan I punya A86 ke tak? NGK. NGK. No, co-sponsor. Pulza. No, co-sponsor. Wanna possibly wanna. Oh, dekat sini aku nampak siapa tau? Dom Thailand. Dominic Cornetto dekat sana. Dengan IMM member tu, Jackson Fu dekat sana. Hai! Saya tanya lagi. Ni adalah kereta Zenlo. Dom Thailand dekat sini. Wah, you ingat senang-senang mau jumpa Dom Thailand? Jom kita selfie dengan dia. Ramai orang dia tak boleh masuk tau. Tapi kita ni videographer, fotografer lah. Kita VIP sikit. Dia boleh masuk ke dalam tempat sini yang mereka tengah drifting. So boleh lah. Dekat dengan IP yang member. Ni Dom Cornetto dengan... Ni pun terkenal juga. Ni Jackson Fu dengan Zenlo. Zenlo punya BRZ ni ataupun 86 ni, dia adalah turbo spec. So kita pergi tengok sekejap dia punya dalam. Sekarang, tadi dah drift. So sekarang kena tukar tyre dulu. Dalam ni cantik, clean. Dia punya dalam tu memang cantik. Dia memang clean.
Lepas tu dia punya exhaust adalah menghadap ke depan. Exhaust tu depan. Hari tu kereta ni actually aku dah jumpa dekat Tokyo Auto Salon lah. Actually for this ride kan, nice and clean lah guys, nice and clean. Now they are having picture right there together with three people superstar with Dominic Coronato. Dominic Coronato. So Adrian pun harap satu hari nanti Adrian akan jadi drifter juga dah. Tengok betapa happy ni lah jadi drifter. Sawadikap. Sawadikap. Can we selfie? Yeah, yeah, yeah. Okay. Yo, the wind. Oh, okay. Yeah. Okay. Thank you very much. Ambil lah. Hati orang eh. So, tengok betapa baiknya Jackson Fu. Dia ajak aku pergi makan dengan Dominic Toretto. Very famous ah. Very famous. Yeah. I don't know English. Don't know English. Ni Kun Thai dining noi. Oh, okay, okay. Ah, ni noi. Kun Thai dining lah. Kita sini VIP sikit. So, aku dapat duduk dengan Dominic Coronato. Kita makan dekat sini. Makan vegetarian. 5 minutes later. So, kita baru habis makan dengan Dominic Coronato. Sekarang nak bawa dia pergi. Korang nak panggil Dominic Coronato pun boleh. Vin Petro pun boleh. Kita nak bawa dia pergi jalan-jalan. Koi. Dia datang dekat sini eh. Macam artis tu. So, we need to escort him lah. Escort him. Because he don't know how to speak any language, only Thailand. So we need to escort him, take care of him, as a friend, as a friend. Pukul 8, Auto City, macam biasa. Korang tengok dia punya crowd. Walaupun hujan, ramai tu. Full. Yo guys, belum habis lagi. Semalam aku bawa Tesla aku pergi. Hari ini baru betul-betul ada om. Aku bawa A86 aku pergi ke sana. Jom kita tengok. Day 2. Babi tu. Dah lewat ni. Sekarang dah pukul 4. Nak pukul 5 dah tau. Aku tak sampai lagi. Baru nak keluar Sungai Petani. It's because I got to pump my minyak. My car minyak I got to pump. And then after that I go to buy Starbucks at the Legenda Heights. Aku nak bagi tahu ah, Sungai Petani sekarang ni bukan kaleng-kaleng oh guys, traffic jam oh. Aku macam ni pam minyak beli Starbucks aje, setengah jam lebih dah. Aduh. Guys, aku dah sampai dekat highway. I'm at the highway right now. It takes around 30 minutes to reach Johor Auto City. Depends on how you drive lah. If you drive 100 km/h, it will takes 45 minutes. If you drive 150 km/h, it will take around 30 minutes. But currently, I'm driving for 80 guys, because of all the car traffic jam. Aku nak bagi tahu jangan beli A86, jangan beli. Sebab you bawa kereta macam ni kan, you nak korek hidung pun tak boleh, you nak buat apa pun tak boleh. Semua orang tengok you, malu sial. Hey. Aish, ni lah guys. Aku dah stuck lama dah tadi. Kalau ni, area-area Sungai Dua, tapi Auto City ni kalau jam lebih kurang 4 lebih, 5 lebih sampai 6 kan. Aku hairan lah, tiap-tiap hari jam lah. Dia stuck macam ni. Aduh, lori habis kerja kan. Banyak habis kerja kan. So dia stuck lah macam ni. Tapi stuck punya pasal kadang-kadang kan, ni bukan traffic jam yang pasal. Kereta buat lambat kadang-kadang. I also don't know how to tell you all guys lah. Ini sistematik sangat susah lah, sistematik ni. Aduh. Lagi-lagi kalau kita pakai kereta JDM macam ni, clutch dah lah crash. Aduh, traffic jam macam ni, kita punya kaki macam kena steroid tu guys. Sebelah besar, sebelah kecil. Kanan besar, kiri kecil. Kiri besar, kanan kecil. Letih sial. Kalau hari lagi macam ni, macam mana lah. Oh, si Malaya uncau siap lah. Tengok, aku dah cakap lah, dia tak jam pun. Cuma lori je, bawa lambat. Aish. Susah betul lah. Tak boleh lah, aku nak turn in masuk kencing tu, tak boleh tahan. Tak boleh tahan. Aku punya bebet ni, dia sudah nak boom tau. Masuk kencing tu guys, masuk kencing tu. Aduh. Tunggu lah guys, aku nak pergi kencing tu, tak boleh tahan.
Dah nak sampai Auto City, aku tukar nombor plate Jepun siap-siap. Jom. Nah ni. Ni dia tak jauh pun, dia dekat je. Sini dah dekat Auto City. So kita tukar lah siap-siap. Harap-harap polis tak kacau. Ni. Aku rasa tak ada masalah kot. Dia kerja sini. Pukul berapa habis? 8 pagi lah. Amoy banyak boleh tengok. Model, kereta banyak-banyak. Depan je. Dah 3 hari. Hari ni last day dah. Start hari Jumaat. Jumaat. Sabtu Ahad. Setahun sekali. Hari ni lah. Tu harap-harap tak nampak polis. Dekat je. Okay, ciao tu. Bye-bye. Okay. So sekarang nombor plate dah tukar. Jom. Abang ni dari T-Life, kerja dekat Petro. Tanya ai, dari mana? Kita orang Kedah, Sungai Petani je guys. Sebab kereta ni re, aku dah cakap dah, kereta ni kalau korang nak korek hidung pun tak boleh kadang-kadang. Layang bukbar jap sebelum kita start. Jom. Jom, let's start the journey. Sinilah jalan tempat masuk Auto City Carnival. Harap-harap member-member semua boleh beri laluan. Tak nak beri laluan tu. Dia main kat-kat tu macam ni tu. Oh, dah start ada orang ambil gambar dah. Ni, depan Porsche ni cantik. Jackson, dia boleh? Start drift ready lah? Haven't yet lah? You got parking or not? Got. Every year got parking. Okay, then I park anywhere also, never mind. So, dekat sini adalah dia punya main stage lah. Sini, main stage. Cik lah, luis aku, luis peng you escort wajib lah. Kawai. Okay. Okay, aku suruh team aku escort aku masuk. Ada? Jigi ya. Hai. Lama. Kei. Panggil mai. Tesla. Punya yo. Sekarang dah sampai banyak orang sial. Semalam aku bawa Tesla datang. Hari ni aku bawa L86. Hari tu aku rasa nak towing 3 biji sekali mai tau. Tapi hari ni tak apalah. Aku bawa L86 datang dah cukup dah hari ni. Tengok dia punya crowd. Ini Saudi. Hey, Israno. Hai. Hello. Okay, aku rehat je, aku nak stop. Anything kita update nanti. Baru habis parking. Come. Hey. Tadi dah ambil banyak gambar dekat sana dengan fans-fans. Sekarang ni aku nak pergi ke drift show dekat Jackson Fu dengan Dominic Cornetto punya tempat.
Kita pergi tengok mereka drift. Okay. Sekarang ni aku masuk dengan Jackson Fu. Weh, tapi walking lah dia. Okey ya tau. Aku boleh muntah wey. Boko wey bamban ni. Haa, bamban ni awak. Okey wey, GoPro ni pui dia orang say. Baik lah. Baik ya. Supercharge. Okay, good. Wah, oh, agak-agak dia kan. Syok, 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 syok. Memang syok. Jangan main-main tau, boleh muntah tau guys. Ni tau, tangan aku pun getah. Ni tau, wah potong ni tau. Wah potong ni tau, kaki iu kan kau dia. Lu tahu tak? Bola cik pai tau, tapi iu pun. Abis tu. Kaki, lu kaki drift okay tau, lu cik lah kan cik lah. Getar cik. Untuk kereta ni kan, dia senang nak drift sebab dalam dia supercharge. Ha, kalau 4 throttle dia kena full power, dia baru boleh pusing. Sebab ini, you tengok dia masuk, dia keluar, dia senang sedikit. Sebab kalau turbo ataupun supercharge, dia memang senang. Dia tak payah RPM tu, dia tekan sikit je, dia dah pergi dah. Aku nak cakap, lagi-lagi kan, lantai macam ni. Korang nampak tak? Lantai macam ni. Tak hujan, guna tayar yang semi-stick. Tengok tak tayar tu keluar? Nampak tak? Asap dah keluar. Okey, asap putih dah keluar. Lantai yang macam ni kan, kalau korang pakai semi-stick yang baru, memang susah nak drift. Dia kena pakai tayar biasa. Kau tengoklah. Dekat sini kau tengok. Tengok berapa round dekat sini. Semalam Zenlo, hari ni dia punya kereta, korang tengok. Syok, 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 syok. Bos, muntah, muntah. Nampak tak? Ni kalau nak drift kan, korang pakai tayar second hand. Baru okey. Tamai ya huafu ya. Nah, kembali balik bersama Vin Petrol. Dia tengah shooting dekat sini. Actually, event ni kan, Vin Petrol ni, Jackson Fu lah. Jackson Fu dia tahu cakap Thailand mah. So mereka handle dia lah. Kita semua jaga dia. Jackson Fu dia jaga dia dekat sini. Makan, semua kita bawa dia lah. Sebab dia tak tahu cakap English langsung. Actually, first-first aku ingat dia orang Vietnam ataupun tempat lain tau. Ataupun apa dia, Filipina tau. Actually, Vin Petrol ni daripada Shopee, dia orang Thailand. Thailand. Jun lah, diorang punya booth mana? Kami audio. Oh audio, bawa kereta main je. Okay, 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 okay. Jun. Sekarang ni kita ada kereta yang lagi power nak drift. Tadang. Tapi tak boleh start ni nak drift. Boleh macam. Ni nak kasi drift ni. 4K, 4K. Jaga-jaga. Ni kalau dia boleh drift kan, aku rasa kereta ni naik harga. Banyak orang nak cari kereta ni. Ya, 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 ya. Budak ni kan, dia nak bagi tayar habis saja. Jangan-jangan kau bagi dia front view pun, dia drift pun. Apa kereta you bagi dia aje, Jackson Fu, dia semua boleh drift. Well, I know it. Ah, see.
Sial lah dia. Ni kereta untuk bawa dia punya storage tau. Bawa tayar, bawa semua ni. Ni kereta spare part tau. Dia simpan barang-barang untuk kereta ni. Tadi dia ambil keluar semua. Lepas tu dia ambil big trip. Okay, sekarang Subaru nak lawan dengan GX. Yang ni perempuan bawa. Perempuan bawa Jackson Fu punya kereta, dia pinjam. Jackson Fu bawa kereta tu. Super Jack, Super Sivo. Alright. Oh, malas nak pakai mic je. So ini malam punya crowd lah. Last day. Nah, macam ni. Banyak orang kan. Hey guys, sekarang ada sedikit bising ah. Ada audio, ada pop and bang, ada chicken cracker, fire cracker semua ada. Actually kereta aku kan, aku dengan aku park dekat Toyota Najis. Aku park dekat YC Rap dengan kereta Zion. Ya, hari tu aku ada post satu video yang cakap kereta tu dia boleh bawa over daripada 300 km/h GTR tu. Dekat sini. Ni owner dia. Ni owner dia. Ni aku nak tunjuk bagi korang tengok ni. Ini ya, dia bukan carbon tau, ni stiker je. Stiker. Ini stiker tau. Stiker. Ni fender kan. Stiker 6D, 6D punya stiker. Ni pintu ni. Ni stiker tau. Ni besi, dia letak stiker. Yang ni carbon fiber, dia balut stiker macam besi, dia terbalik. Carbon fiber? No. Ni stiker. Ini pun stiker ni, stiker. Nampaklah stiker. Ha. Tapi kereta ni kan, actually dia dah habis banyak lah. Dia tune daripada GT Auto. Engine dia buat dekat GT Auto. Lepas tu, ni tak payah cakap lah. Ni kereta lama, besi buruk. Ni orang dia main crowd dekat sini. Banyak kan, banyak crowd dekat sini, banyak crowd. Dari pagi sampai malam tau, orang tengok tak henti tau. Ni special. Ni kereta Bangla eh. Eh, Bangla tak masih di Bengal. Bangladesh. Ni Bangladesh. Nah, Honda bekas. Honda bekas. Ini budak sunat laser mana ni? Ni Supercar Najis. Aduh. Supercar Najis. Dah ayo. Cak siap tengok aja. Ya. Nah, IG nampak dah IG. Ni amoi semua ni. A few inches later. So sekarang dah tiba masanya boleh balik. Alright geng, korang tanya apa perasaan kalau bawa A86? Ni dia. Okay, sekarang Gear 4. Macam ni lah.
286. Okay. Bombastic side eye. Criminal offensive side eye. Do you understand?